elas lá? Talang-talang. Talang-talang. Iya. Gelem ra sampean? Gelem ra? Ngara gelem tak culne. Nara kelam kita cel di mana? Iyo. Siripe. Siripe. Oh, aduh hucul. Woi. Trek meneh Pak Mono. Oleh neh lho. Oleh neh. Lagi. Tolong-tolong neh. Iya. Uber-uber iko. Ben gue dolanan bubara. Lagi. Ndi. Oh, kan Melayu ron. Jadi kejar, Pak. Isi dikejar ya barang.